Lepas tu yang aku bila aku dah start tengok-tengok macam aku tengok detail lah movie kan. Oi, mati jap bodoh. Nice man, nice man. Ya Allah, Muhammad. Cetannya. Mostly sidak dalam bomb site, guys. Amal, bomb site kanan ke mana? Bandit. Taufik. Bandit, Taufik. Bandit kan ya? Ah, dua dah settle lah. Ah, okay, nice man. Oi. Sorang ni lah. Ah, tu mana man? Oh, oh, nice man. Oh, ace. Ace do. Ace do. Sial. Lama saya tak dapat.